Oke, Pak Haji. Sayang Pak Haji. Ya. Ya, sampai. Ayo Pak Haji. Oke Pak Haji. Terlalu melebar Pak Haji. Eh Roy. Mas Roy, ajar. Wah, enggak bisa. Pak Haji, sayang sekali Pak Haji. Aduh. Hampir-hampir. Terkejar. Masuk Pak Haji. Masuk Pak Haji. Aduh. Sayang banget. Eh. Hey Roy. Smash Roy.